Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersua kita lagi dalam kupasan berita minggu ini. Saya, Anas 10 tahun TV PSM Darul Hikmah akan mengupas satu aktiviti yang dijalankan di SK Gedung, iaitu program hashtag Al-Quran Hour dan Ambang Merdeka yang disiarkan secara langsung daripada saluran YouTube di TV PSS Darul Hikmah. Jom kita saksikan aktiviti yang disediakan. Murid bernama 16 Ogos Yayasan Warisan Umat Ikhlas WUIF akan menganjurkan Malaysia hashtag Quran Hour pada 30 Ogos 2022 dengan memberi fokus kepada Surah As-Sajdah. Ketua Pengawas Eksekutif Marhaini Yusof berkata hashtag Quran Hour bertema Malaysia Bersujud. Keluarga Malaysia Teguh Bersama akan berlangsung selama sejam bermula 12.30 hari. Selaras dengan itu, SK Gedung mendukung pengajaran program berkenaan dengan mencapai objektif yang disiasatkan pada peringkat sekolah. Itu sahaja untuk minggu ini. Jangan lupa subscribe, share dan like channel kami. Jumpa lagi. Jangan lupa baca Quran. Okay,